Okey, tuan-tuan, hari ni kita akan belajar berkenaan tentang Al-Azimah. Al-Azimah ni apa tuan-tuan, puan-puan semua? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Azimah ni apa? Apa? Wa hukmul ladhi ay lam yatarayyak su'ubah ila su'ubah ila suhu ila suhulati gapo su'ubati ila suhulati, iaitu dia tak ada berubah, hukum tu tak berubah daripada gapo ni, tak berubah susah kepada senang. Contoh mudah-mudah kita buat wila ni, contoh misal kahurmati maitah lirairi contoh lain kawujubi salati khamsah, iaitu wajib semaya lima waktu ni. Tak kaji berubah, tak ada kata semaya fadu ni tak kata kawan ni jadi sunat atik kau gini-gini, tak ada. Wajib siapa bila-bila. Tu. Lepas tu lain. Contoh lain ke apa? Contoh lain ke apa? Wahurmatil maitah lirairi muttari. Gapo? Haram makan bangkai bagi orang yang tak ada mudarat, tak ada kemudaratan bagi dia. Tak ada gapo ni yang tiada kemudaratan. Tu. Faham tak? Nak bangkai ni pun kalau mudarat pun tak boleh makan siapa kena. Kena tengok dua bil lain lagi. Kena tengok catat ulama setara mana. Kena ngaji lah. Tu. Dapat sesuatu tak? Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.